Wilakshitha Mendis, ඉතින් අපි යනවා. මම හිතුවා. හරි උත්තරේ. ඉතින් ඉලක්කයට යන්නේ. ඉතින් ඉලක්කයට යන්නේ.
Inosha, api sudanam sudanam tuan. Oba, hitawat gini nanti kita akan. Oba, guna gohan yang insurans kena tu. Tahu ke? Oba, dah kalah dari asyik kila. Anti ni akta tema oba, oba, amaru edal. Anai, Wilakshitha tu nanti. Nanti ada yang karanya aswagi. Nai, tu tu silang kita nanti. Wilakshitha? Nanti tu. Nanti tu. Kita nanti dah duka lagi ni. Wilakshitha tu nanti. Ada yang karanya aswagi. Itu. Tu tu lagi lah, tapi lagi tu. Okey. Dah. Entah macam apa lagi tu. Jadi tu nanti kita buka lagi ni. Dah. Itu. Oh, ini la. Okey. Dah. Entah macam apa lagi tu. Jadi nanti ni. Ah, mekotak kotak. Me, rana family ni. Mami itu. Jadi antara kita tu nanti lagi tu agreement. Me, ia dah lakukan macam itu pada itu sah. Malah ni fon sesa silpi ni, tapi perayaan silpi ni tu lagu naya dah itu ni kemana pasal na pita macam government sah adrel, eh mana? Satu setengah jam sih mahat naga adik, so ni apa ni? Tapi ini sih ada deh, apa ada sih ni ada langgan yang ni terpakai.